bermula dua kejadian curi yang berlaku di dua buah kedai yang berbeza. Biarpun suspek bagi kedua-dua kes berjaya dirakam serta buktinya juga kukuh, namun pihak berkuasa tetap tidak dapat mengambil sebarang tindakan kepada mereka. Adakah peruntukan undang-undang yang lemah ataupun pencuri ini terlalu samseng sehinggakan mereka kebal daripada tindakan undang-undang? Thank you.